Assalamualaikum. Ada anggota Gopas. Cek karoti dong malolo. Utamanya ada Lek Matramdi, Ben Leawi, Ben Carekah. Pak Kapus boleh. Salam Gopas. Laang. Laang. Assalamualaikum. Salam Laang Gopas. Dek ketan tretan. Kerja semangat. Tulian. Ayo semangat bang. Jadi dia anggota Gopas. Selamat pagi. Salam minum Laang. Legend kuat. Mbak kuat. La loyo. Loyo. Salam Gopas, salam Gues, salam olahraga, carikah minum laang kelu, mak tek, mak seger, mak ni tengah kita nak kau kendur melolok. Kabinan nikah. Si. Kemudian untuk jualan. Oh, nyekir kan.